Good morning. Kita nak pergi Rasa Spark World. Dekat mana? Rasa Spark World. Yeay. Eh, yeah. Adik pun ada? Yeay. Yeay. Adam. Adam okey tak? Ada takut. Hai. Hari ni nak pergi Rasa Spark World Penang. Alam, direct, direct. Dan direct dah. Nak naik sini ke? Okay, welcome to Jurassic World. Final solid. Satu Adam. Yang tu apa Adam? Badan dia. Okay. Ini? Ini?
Kepala, kepala. Ha? Kepala jenis. Untuk kaum Adam. Jom. Fossilus Stegosaurus. Sejuk. Ha? Oh, dah ni ke? Ha, dah buat. Apa? Dah ni telur ekor. Telur ekor. Telur ekor. Haa, tu lah telur ekor. Oh, baby. Bilu dah. Tu, tu, tu. Tu, tu. Buka. Tua. Aduh. Wow, tengok solo. Ada ambil gambar dah. Wow. Oh, reptil. Iguana don. Tiga dinosaur yang tak boleh kawan. Mana? Stegosaurus. Dam, tu apa Dam? Kawan ini. Cepat lagi, ayo. Ayo sayang. Semua. Ada buat countdown. Thank you.
Tegur kena makan. Tegur kena makan dengan letter. Eh, Tegur kena makan dengan letter. Oh, dia merah. Jom. Dia dah dapat tidur. Adam, apa tu? Sabar dulu, tidak dulu. Belum juga dia tengok Adam. Adam, Adam, jom lah, takut eh. Takut. Jom lah, ha. Adik tak kayak. Adam kayak ke? Tuh adik relax adik. Adik. Ah video ni video. Cepat lah cepat. Adam dah jadi berlaku dah. Tengok adik. Abang punya yat. Adik elu eh. Adam. Adam okey tak? Aku takut. Adam minum lebih ke? Aku takut. Adam jangan lari. Duduk itu betul.